UMNO Johor memberi laluan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk terus bertanding di Parlimen Pagoh pada Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15. Ketua Penerangan UMNO Johor, Dato' Sri Dr. Adham Baba berkata, cadangan itu disampaikan kepada pucuk pimpinan parti baru-baru ini. Beliau yang juga Ketua Bahagian UMNO Tenggara berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan mesyuarat perwakilan Pergerakan Wanita UMNO Bahagian Tenggara 2020 di Bandar Tenggara pada Sabtu. November lalu, pengerusi Lembaga Penasihat UMNO Tengku Razali Hamzah dilaporkan berkata, parti itu akan bertanding di Parlimen Pagoh, kerusi Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada PRU-15. Tengku Razali dilaporkan berkata UMNO akan bertanding di semua kerusi tradisinya, termasuk kerusi yang sekarang disandang mereka yang keluar parti.